Ya Allah. Apa? Cantiknya. Tapi yang cantik? Sayang lah cantik. Sayang? Ada apa panggil si sayang ni? Eh, panggil sayang pun nak kena ada sebab lah. Saya bukan panggil orang lain sayang. Saya panggil awak. Taklah. Sebelum ni, bukan main payah lagi nak panggil sayang ke? Cakap manja-manja ke? Awak kan egois? Awak dah ingat ke? Yelah. Tapi tu kan dulu. Ke kita janji dah nak ubah perangai masing-masing. Nak baiki hubungan ni. So, salah satu caranya beginilah. Gini kan ya? Ginilah. Cakap manja, panggil sayang, mama, papa. Mama, papa? Gelinya. Mula-mula biasa lah tu. Lama-lama lagi okey lah. Saya tak mau panggil awak papa. Tapi saya nak panggil... Panggil apa? Awak nak tarik balik tak? Kalau tak, saya peluk eh? Ya, ya. Ah, saya tarik balik. Tahu takut. Awak, saya rasa best lah. Best ke apa? Best saya kerja awak tadi? Tak lah. Saya rasa bahagia kita gini. Mesra. Main gua gini. Lama dah kan kita tak gini kan? Itulah. Saya pun rasa gitu juga. InsyaAllah, hubungan kita makin bahagia lepas ni. Okey, Papa. When the rumba rhythm starts to play, dance with me, aim this way. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Itu pula. Itulah, mana tak ada tidur lewat sangat kan? Mak nak apa tahu? Jomlah. Awak nak jumpa ke? Tak apa, awak gilah. Saya tunggu sini. Pula? Yelah. Awak? Jatuh kata ni. Laki. Buat apa? Laki. Nak teman tak? Tak apalah kalau awak tak mahu teman. Tapi kalau ada orang try saya, jangan jealous pula. Eh, nak jealous buat apa? Biarlah siapa nak try awak sekali pun. Oh, sungguh ni tak jealous? Okey, tak apa. Jangan marah kalau ada orang try saya. Eh, nak marah buat apa? Biarlah siapa nak try awak sekalipun. Selagi saya ni ada kat hati awak, selagi tu awak tak raya. Betul tak sayang? Sayang? Alah, sayanglah. Kau dengar ke apa? Yelah, Bi. Tak apalah. Saya pergi dulu, eh. Take care. Saya juga.
aku ni nampak yang steady ke tu. Kena pergi tengok nak jumpa siapa ni. Tak ada biar main aku. Okay, double check. Fine. Complete. Hi. Ni Danny ke? Ya. Saya Farah. Oh. Farah, tak ingat eh? Danny ni. Sorry, kita pernah kenal ke? Danny Ashraf, satu kolej, tak ingat? Ya Allah. Lain sangat Danny, tak cang. Danny gini lah. Farah sungguh. Lain, makin lawa. Mana ada. Biasa-biasa je. Ni luar biasa. Farah, ni kau dah? Tak lagi. Oh, ada chance lah ni. Tak ada chance dah. Pasal hak milik kau eh. Azrai, kekak. Ni kawan Farah. Kau lah. Apa? Tak apa, saya tak ingat kereta. Bila tunggu rindu. Saya terdahkan bahagian ni, Kang. Napa-napa lagi, kita jumpa pula lah. Nanti lah lu. Farah nak pergi dah ke? Lama tak jumpa, boleh sembang-sembang. Farah, lama dah ke kerja ni? Tak lama mana pun. Daniel? Daniel. Ginilah. Farah nak tahu tak? Benar tak budak mana? Nak terang pun tu. Buat kerja sudah lah. Farah pun sama naik. Tak ngaku aku ni bewe dia. Apa? Apa tu? Sebenarnya, Farah... Sampai hari ni mesti kerah dia ni. Tak apalah. Orang Farah tunggu lama dah tu. Lain kali kita sembang pulak ni. Okey. Bapa awak tak mengaku saya nak kasih awak? Tak apa. Kenapa nak kabur korang? Awak tanya saya pula apa? Yelah. Tak perlu semua orang tahu diri kita ni. Saya rasa dia tak perlu tahu pun. So, jangan kabur dia. Tu je. Dah jadi gana kalau dia tahu awak dikasih saya. Kau tak tahu kok. Tak ada jadi gapo pun. So, sama je lah dia tahu ke tak tahu kan? Awak ni Jadi awak nak suruh fikir awak ni single? Jadi mudahlah dia nak try awak. Kalau dia tahu awak ada kasih, mungkin dia nak try awak. Gitu. Faham? Jadi awak pun galak jugalah. Saya tak khabar. Awak yang khabar. Hai, senang aku. Na-na-na. Mubah bos yang ada ni. Aku tak berhi. Mubah. Ya mari je pergi. Memang aku wikau-kau. Mu tengok. Memang aku ayat gitu. Mu tunggu, Hera. Mu tunggu. Main-main. Hai. Bagusnya awak sekarang. Mau pun still main kat saya.
Oh, tu lah. Kan saya ada. Saya nak buat belakang igu. Awak ada urusan lagi kau dengan dia ni? Ada lagi benda duk settle. Buat apa? Oh, boleh tak lepas ni awak bagi kau orang lain urusan dengan dia? Eh, mana boleh gitu? Buat apa? Awak jealous eh? Eh, dok lah. Mana ada jealous dengan aku, awak? Kalau tak jealous, apa muka bubong? Kalau jealous, ngaku je lah. Jangan ego. Jealous kan tanda sayang. Saya sayang. Tapi saya tak jealous. Faham? Eleh. Baik awak mengaku jealous. Kalau tak, saya tak berusaha dah dengan dia. Ha, awak pilih. Ego ataupun mengaku. Yang lebih penting. Eh, mengaku gapo awak ni? Mana ada saya jealous? Tunggu gapo lagi ni? Saya tunggu Daniel. Jom kita duduk sana. Saya tu, mainlah. Tak apalah, saya pergi kejap. Hai Vera. Lawanya Vera pakai gini. Thank you. Saya kat sini. Sini. Okey, jalan ke Vera ini. Alright, Vera. Jom pergi makan. Lama dah Danny tak tenung mata Fira. Aku nak pergi juga boleh? Ha? Eh, mu ni nak buat kerja ke nak try Fira? Ha? Kalau nak ngejah pun hormat ke sikit aku ada depan. Kau ingat aku tunggu kayu di situ? Lah, dah ada benda main marah orang. Macam orang doktor. Dia bukan orang gila nak marah orang doktor tu pasal. Awak berusaha dengan saya pasal kerja kan? So, awak jangan lebih-lebih dia ni. Yang lain nanti kita settle. Bahasa ni nanti mata. Cish! Jatuh bodoh. Assalamualaikum. Tumpan tanya. Ada nampak orang ngajuk tak? Tak ada. Oh, tak ada eh. Awak, ngaku je lah. Ngaku ke apa? Ngaku je lah. Awak jealous. Kenapa nak kena ego? Saya tak jealous. Nak ngaku kan? Kalau tak jealous, buat apa awak sound dia tadi? Sebab dia bodoh tak? Sebab awak jealous. Awak kata nak buang semua ego. Tapi bak ni, awak still ego. Awak, buang je lah ego tu. Orang ayat tak jealous. Payah peh dia ni. Okey, tak apa. Kalau awak still berkeras, saya akan buat awak sampai awak buang ego tu. Eh, awak nak balang dengan saya ke apa? Oh, tak apalah. Awak buang. Awak nak buat eh? Awak buat sampai hati awak buah. Saya nak tengok. Okey. Wait and see. Wait, wait, I. Huh? Wait, wait, I. Eh. I wait, wait. Ha, lupa lah tu. Katanya bodoh English.
dah bodoh English, dia speaking tak apa. Oh, you wanna be gente? Ish. Ya empezó la fiesta. Bueno, mira. Es un gran día en el barrio y todo el mundo sabe lo que está pasando. La barbacoa está encendida y la gente está gozando. Caja de cerveza y ron, música para bailar. En el barrio la fiesta va a empezar. Sí, va a empezar la fiesta, chacho. Sabroso. Y somos la orquesta que han venido a escuchar. Y prepárense bien, mi gente, porque la fiesta va a empezar. Eso es, hey, prepárense, mi gente. Muévete, mi gente, con el ritmo que te traigo. Escucha bien mi ritmo que te traigo. Gózalo, gózalo.